round. Fight. Final. You win. Lose. Perfect. Japan. USA. China. Brazil. India. Russia. Spain. Thailand. Mexico. Hong Kong. England. Jamaica. Zero. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ryu. 10. Chun-Li. Kao. E. Honda. Honda. Blanca. Dawson. Vandeef. Marok. Vega. Sakat. Bison. T-Hawk. Hawk. Fei Long. Tammy. DJ. Goki. Akuma. You are the champion. Versus. Wins. Losses.